Assalamualaikum. Apa khabar semua murid cikgu? Cikgu harap anak murid cikgu semuanya dalam keadaan sihat. Selamat kembali ke sekolah walaupun kita semua berada di rumah. Hari ini kita akan belajar unit 1 iaitu jiran tetangga. Semua orang ada jiran. Tapi adakah kita kenal jiran kita tu? Cikgu ada kongsikan sedikit maklumat tentang apa itu jiran di slide nanti. Kepada semua murid, selamat mendengar dan pastikan buat latihan yang akan cikgu sertakan sekali. Dapat menjawab semua soalan yang telah cikgu berikan tadi. Pastikan juga tulis dengan ejaan